Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Audit integriti akan dilaksanakan ke atas keseluruhan sistem utiliti di Jalan Masjid India. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof berkata ia akan dilaksanakan selepas operasi mencari dan menyelamat mangsa insiden tanah Jelos selesai. Tambah beliau, ketika ini pemeriksaan sedang dilakukan bagi memastikan keselamatan awam dan mengenal pasti punca insiden. Tumpuan hari ini, sekarang ini ialah search and rescue. Yang kedua nanti, bila selesai search and rescue, ialah untuk kita membuat integrity audit. Dan lepas ini, saya akan memanggil juga keseluruhan pihak yang terlibat, termasuk DBKL, semua pihak utiliti, untuk kita melihat apa saja utiliti yang ada di bawah tanah ini untuk kita membuat post-mortem dan melihat bagaimana kita nak pastikan untuk masa depan tidak akan berulang lagi perkara begini, untuk kita buat audit dan juga melihat keseluruhan sistem saliran kita. Beliau bercakap kepada pemberita ketika meninjau kawasan operasi SAR di Jalan Masjid India. Tambah beliau, audit melibatkan beberapa agensi iaitu DBKL, Indah Water Consortium, Jabatan Kerja Raya dan Jabatan Mineral dan Geoscience.